5. Hitung nilai S dan T bagi setiap hubungan berikut. Jadi kita tengok A ni, Y berubah secara songsang dengan X. Y berubah bila dia kata songsang dekat bawah. Jadi atas ni akan jadi satu lah sebab tak ada apa-apa kan. Dia kata Y berubah secara songsang. Jadi dia kata cari S dengan T. Okey, sekarang S dengan T. Jadi kalau nak buat persamaan, Y sama dengan K darab 1 per X. Y sama dengan K per X. Kita tahu kalau, nampak tak, kita ada sekarang 3 pun boleh ubah kan? Y, K dengan X. Bila kita ada pasangan X dengan Y, boleh cari K. Jadi K sama dengan XY sama dengan, dari sini nampak XY 3 darab 2. X ialah 3, Y ialah 2, dapat 6. Jadi persamaan dia Y sama dengan 6 per X. Ini ialah persamaan. Kalau tahu Y boleh cari X, tahu X boleh cari Y. Kan kita dah kurangkan pun boleh ubah daripada 3 jadi 2. Kalau tengok sini S ni ialah, nampak? S ni ialah X. Jadi kita dah ada Y. Jadi Y sama dengan 1.5 sama dengan 6 per X ialah S. Jadi S sama dengan 6 bahagi 1.5 kita dapat 4. Lepas tu ni pula 5 dengan T. Jadi 5 ni sama dengan X. T ni Y. Nampak? Kita ganti. Jadi sini T sama dengan 6 per X ialah 5. Jadi kita dapat 1.2. S 4, T 1.2. Okey, B, Y berubah. Okey, sekarang ni B, Y berubah secara songsang. Okey, Y berubah bila songsang dekat bawah dengan punca kuasa 2X. Punca kuasa 2X. Atas 1 lah. Okey, jadi dia kata yang ni ialah dia punya hubungan. Jadi Y sama dengan K darab 1 per X. Nak buangkan ni, nak jadikan sama dengan, kena ada pemalar. Y sama dengan K per punca kuasa 2X. Jadi kita tengok ada 3 pun boleh ubah. Macam biasa kalau dapat ada dua pasangan, kita boleh cari K. Nampak tak? Ni pasangan dia kan. Bila ada X dengan Y, boleh cari K. Macam mana pun kita tengok yang mana paling banyak informasi lah. Kalau yang ni dekat kotak tengah, ambil dekat kotak tengah. Nampak ada dua-dua nilai. Jadi sekarang ni, K, kita boleh gantikan Y sama dengan 8. Sama dengan K tak tahu, tulis balik. X ialah 9 per 4, punca kuasa 2, 9 per 4. Jadi K sama dengan 8 darab, okay, punca kuasa 2 kita dapat 3 per 2. Jadi 4 dapat 12. K sama dengan 12. Jadi hubungan dia Y sama dengan 12 per punca kuasa 2X. Jadi kita boleh gantikan untuk dua-dua nilai. Macam ni, nampak? Kita nak cari S. S ni ialah X. Yang ni ialah Y. Jadi Y 2.4 sama dengan 12 per punca kuasa 2. X ialah S, betul? Jadi punca kuasa 2S sama dengan 12 bahagi 2.4. Sama dengan 5. Jadi punca kuasa 2S sama dengan 5. S sama dengan, pindahkan punca kuasa 2, akan jadi kuasa 2 sama dengan 25. Jadi S sama dengan 25. Okay, T pula nampak ni pasangan dia. X sama dengan 0.04. Y sama dengan T. Jadi ganti sini Y akan jadi T. 12-12. X akan jadi punca. S akan jadi apa? 0.04. Punca kuasa 2, 0.04. 12 per 0.2. Jadi kita dapat 6. Sama dengan 60. Jadi S sama dengan 25 tadi. T sama dengan 60.